Hari ini Khamis, lebih 400,000 pelajar yang menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM pada 2017 mengambil keputusan masing-masing. Salah seorang daripada mereka ialah penyanyi manis Wani Kerry. Kita hubungi Wani yang kabarnya mendapat keputusan yang cemerlang. Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalam. Hai Wani. Hai Wan. Wani, congratulations. Thank you, Abang. Kabarnya 7A okay. Daripada 9 subjek yang diambil dalam peperiksaan SPM. Wani tak expect apa-apa sebab apabila nama Wani tak dipanggil untuk yang dapat 3A, memang sedih tu ada. Tapi Wani rasa macam, ya Allah, teruk ke result Wani sebab tak dapat 3A kan. So, bila pergi dekat tempat guru kelas dan dia cakap, Wani, tahniah, result awak sangat bagus walaupun awak sangat busy semua. So, bila tahu dapat 7A, ya Allah, saya menangis time tu juga. Tu saya call mak saya. Total semua keseluruhan 7A dan juga 7A, 1B dan lagi satu C plus lah untuk account. Ya, bila dah mendapat result yang sangat cemerlang ni, apa agaknya mungkin perancangan untuk sama belajar dan sebagainya? Memang Wani dah dapat banyak offer daripada private college, tapi Wani rasa macam untuk tahun ni, disebabkan Wani dah berhenti menyanyi 2 bulan tahun lepas, so Wani rasa tahun ni Wani nak kukuhkan dulu betul-betul nama Wani dalam industri. Dan sebab Wani plan nak bertanding luar negara untuk tahun ni, jadi insyaAllah kalau dah sampai target Wani, Wani akan sama belajar lah. Wani minat subjek apa agaknya? I mean, course apa yang Wani minat? Dekat sekolah, saya sangat minat subjek account. Subjek account tu lah yang tak dapat. So, untuk masa depan mungkin saya akan sambung business accounting kot. Okay, sesinya kepada cikgu saya terutama sekali yang telah banyak korban masa dan tenaga sampai ambil masa cuti sebab nak apa bagi student faham. So, Wani cuma nak cakap terima kasih. Hanya Tuhan saja dapat balas jasa cikgu semua, dan result ini adalah untuk cikgu semua dan paling penting untuk kedua ibu bapa saya lah. Jangan lupa subscribe.